Okay guys, now dekat pusat ikan hiasan Port Dickson. Dilarang naik atas bot kak. Dia kata bawah bot dah bawah. Okay. Ramai juga orang. So kena jalan sampai depan sana. Boleh masuk. Dia ada ekor lah malam ni. Amo tak makan rojak. Ha? Rojak apa? Senyum. Rojak apa? Susah senyum. Rojak kat peroleh tu lah. Oh, oh tu. Hai, selamat datang. Thank you. Kuri macam ni ya. Kamu ni, kuri kuri macam ni. Ya. Oh. Oh. Boleh? Mana tapis tu kan tapis lah. Oh yang tu buat kasut. Gamat lah gamat. Haa. Tu gamat. Tu Nemo. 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 Alah Nemo ni macam tak lama. Oh, ekor dia tak besar pun dia memanjang je. Ni filter dia. Dia tak payah buat teruk-teruk pun. Cantik gila. Jadi cuba air tenang. Dia buka besi tu. Kita buat air tu. No? Ini ada tengah. Sini ada tengah. Oh, oh. Tek dia. Tek dia ke? Dia kan minyak. Oh. Dia mana pun lagi lalu patah balik sini ke kan? Russell Lionfish. Russell. Biasa demi di kawasan perairan Indo-Pacific. Teluk Parsi dan Afrika Timur ke Gini. Belum. Mesti panas kan duduk Malaysia. Itu ikat tadi tu. Nak mati. Mana? Ke tidur. Thank you.
sleep. Dory sleep. Dory sleeping. Dory is sleeping. Dory is sleeping. African clownfish. Kore cantik lah. Wah, wow, cantik gila tu. Oh, dia ada kore lah. Oh, cantik lah. Dia pasal lampu dia sama tau. Dia lampu dia, so dia nampak macam dia macam glow in the dark lah. Because of the light. So bila kita buat ayat untuk ikan masin, ayat masin kan, kita kena ada ni. Wave maker. Sebab dia orang suka ber- ha, dia orang suka wave. Ada wave. Oh, ha. Tu. Ni dia pun nampak macam ni tapi tajam pun. Ya. Yeah. Kalau duduk layak dia bergeraklah. Oh, cute. Dia kat luar tajam. Oh. Cantik kan? Macam cendawan. Ini kalau pergi kat pulau mana ada? Pulau Regan, Pulau Mabul. Ada kawan akak tu dia suka sangat pergi apa? Weh, ni ada ikan. Dia tak ikan. Dia macam bunga di lautan lah. Bunga di dasar lautan. Mantik lah. Look at this coral, jenis ni coral. Apa ni? Nyoyok. Semua senyum kok. Nyoyok. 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 Hai, sayang. Yellow tail. Blue damn selfish. Damn selfish. Damn. Ni. Yellow tail. Blue damn selfish. Selfish fish. Selfish. You are so selfish. So, bila buka lampu biru, mak, dia nampak lah biasa tau. Haa. Betul kau punya ni kat dalam biru dia. Kena beli lampu biru. Itu pun beli yang pembalut kan macam kain kita buat kat kedai makan tu kan. Sejak balut lampu tu kali biru je dia. Ini green. Green selfish. Suka yang putih ni. Ini clown. Macam zebra fish. Agak. Mana? Tu. Tu tu. Hello. Oh lo. Cantik gila. Selain daripada kita ada zebra di laut, kita ada kita ada di laut kan. Kalau ada apa kuda tu je. Kuda apa? Zebra. Kuda laut. Coba kan. Kuda laut dia ada jual. Ada. Dekat kedai korea mana? Ada. Ada. Tapi kalau dia beranak, oh letih. Banyak. Oh dia sekali beranak banyak. Hmm. Kita buang itu lah. Ha? Kalau mana dia? Dua dia lah. Nanti kita sedih. Buat-buat dia sedih. Masih ada. Banyak gila dia punya ni. Pufferfish. Pufferfish. Kakak, puffer. Wah, wah, ikan ni ada nak cerita. Ini buntal. Ke buntal? Siang. Ya. Ini tak rasa terancam, kan? Ya. Oh. Ya, sini, ya. Sini. Lagi. Ni bukan kuda laut? Bukan di sini. Ma, ni kuda laut. Ya. Ni kuda laut. Mana? Eh? Haa. Eh, bukanlah. Ha? Kuda laut kan? Alligator, white fish lah. Bukan lah. Bukan. Ni alligator. Hello, lain pula. Ikan buaya namanya. Ni apa ni? Alligator. Eh, sayang. Mesti semua orang takut kau.
Oh, pari. Sebab awak punya Stingray. Mana? Guna stick airway. Oh ni abelut tu. Muka dia. Pegang ambil gambar macam tu. Pegang mak. Mak, dia tengah sunyi. Oh, lion fish tadi. Ni yang kecil. Haa, ni yang kecil. Ini, ni my view fish. Baik saya. Eh, dah pusing gigi ke? Dia buat jari ni buat dah. Dia makan sepan laut, tunicate, sotong.